Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Ta'ala. Allah masih berikan kepada kita nikmat yang sebesar-besarnya nikmat, yakni nikmat iman dan nikmat Islam, sehingga kan kita dapat lagi meneruskan kehidupan yang serba dengan penuh dengan liku-liku ini, dengan ujian, berbagai ujian. Kita diuji oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam keadaan COVID-19 terus merebak di seluruh negara. Jadi kita bersyukur kepada Allah Ta'ala masih lagi diberikan kesempatan untuk sehat tubuh badan kita, meneruskan ibadat yang telah diperintahkan oleh Ta'ala. Niat malam ni bertujuan terus menyambung kitab yang bertajuk 50 tanda-tanda orang munafik, yang sampai bahagian yang ke-37. Tajuk dia suka berbantah dan bertengkar sesama muslim. Ini adalah ciri-ciri orang munafik. Suka berbantah dan bertengkar sesama muslim, itu adalah ciri-ciri orang munafik. Perbuatan suka berbantah dan bertengkar dengan sesama muslim di dalam perkara kecil yang remeh adalah dilarang di dalam Islam, kerana akan menimbulkan renggang dan kurangnya hubungan silaturahim, serta akan mengurangkan kesempurnaan iman seseorang, serta tergolong di dalam ciri-ciri orang munafik. Ini disebut oleh Dr. Hanafi Muhammad di dalam kitab 50 tanda-tanda orang munafik. Orang munafik ni, tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, pada zaman Rasulullah lagi sehingga kan ke hari ini, seperti mana sedia tahu kita cerita tentang seorang lelaki yang pernah mengaku sebagai Nabi, iaitu Salamatul Kazab. Dia pernah beriman bila dia bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi bila balik dia ke daerah dia, ke satu tempat di tempat dia, sehingga kan dia kata Nabi itu, Muhammad itu diutus untuk bangsa Arab, untuk bangsa dia. Jadi untuk bangsa kita, akulah yang perlu engkau ikuti. Dia sebut kepada semua masyarakat di sekeliling, di sekitar dia. Jadi semua, bukan sikit tuan-tuan, pengikutnya ni lebih kurang dalam, diceritakan lebih kurang dalam 40,000 orang. Jadi ketika itu muslimin dan muslimat rahmati sekalian, Abu Bakar pun mengantar seorang lelaki untuk berdakwah di kawasan. Seorang lelaki yang mengaku sebagai Nabi tadi, Musailamatul Kadzab tadi, diantar seorang lelaki yang beriman untuk supaya berdakwah ke tempat beliau. Rupa-rupanya sampai sana lelaki tadi juga, tuan-tuan, dia beranggapan, takkan aku seorang mengajak mereka beriman, sedangkan pengikut Musailamatul Kadzab ini lebih daripada 40,000 orang. Tak mungkin benda ni berlaku. Maknanya Musailamatul Kadzab ni orang yang benar. Jadi lelaki yang diantar oleh Abu Bakar tadi pun turut bersama dengan Musailamatul Kadzab tadi. Dia tidak beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga kan apa yang telah berlaku, cerita kisah orang munafik ini berlaku di antaranya, sehingga kan ketika zaman itu sendiri yang Musailamatul Kadzab tadi mengaku sebagai Nabi, yang dia pernah melihat ketika itu semua masyarakat di bawah pimpinan Musailamatul Kadzab itu banyak yang berpenyakit mata. Ketika itu dia kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah, dia kata, menyembuhkan penyakit-penyakit yang sedemikian ini. Jadi apa kurangnya aku, kata Musailamatul Kadzab. Jadi semakin diubat kepada Musailamatul Kadzab tadi, rupanya penyakit mata tadi semakin merebak dan semakin sakit, tidak dapat sembuh seperti mana yang disembuhkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi nak ceritanya para golongan munafik ini, tuan-tuan muslimin
dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, sampai ke hari kiamat. Dia mengaku bahwasanya dia sendiri asalnya beriman. Dia kata, mana mungkin kumpulan yang kecil tadi aku nak ikut, sedangkan kumpulan yang besar aku tak nak ikut. Inilah golongan ini tuan-tuan, yang sehinggakan ke hari ini mereka mengikut bilangan-bilangan dan kumpulan-kumpulan yang begitu besar, yang agak boleh dapat menguntungkan kepada mereka. Mereka akan ikuti. Ini golongan yang disebut tadi, sehinggakan yang disebut oleh pengarang kitab ini tadi, yakni mengurangkan kesempurnaan iman. Lelaki tadi jadi kurang kesempurnaan iman seseorang, serta dia kata tergolong di dalam golongan orang munafik. Firman Allah Subhanahu wa taala, la khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bis sadaqatin au ma'rufin au islahi bainan nas. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah yang keempat, surah An-Nisa ayat yang ke-114, yang bermaksud tidak ada kebaikan perkataan mereka. Tidak ada kebaikan perkataan mereka kecuali kata-kata orang yang menyuruh, yakni bersedekah. Allah Ta'ala sebut perkataan mereka yang menyuruh bersedekah, ataupun mengajak berbuat baik, ataupun mendamaikan orang-orang yang berselisih. Ini yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak ada kebaikan, yakni perkataan mereka tadi, golongan-golongan munafik tadi, kecuali kata-kata orang yang menyuruh. Menyuruh apa? Bersedekah. Sebab apa sedekah ni tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian? Nabi sebut juga, zillum yaumal qiyamati sedekah. Naungan pada hari kiamat besok di depan Allah Subhanahu wa taala adalah sedekah. Ini yang disebut, dan mengajak orang untuk berbuat baik. Kita ajak mereka untuk melakukan kebaikan, seperti mana firman Allah Ta'ala di dalam surah Al-Imran, wal takum minkum ummatu yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Hendaklah ada di kalangan kamu orang yang menyuruh untuk melakukan kebaikan dan melarang daripada mereka daripada melakukan kejahatan, kemungkaran. Tidak ada di kalangan kamu. Ini yang Allah Subhanahu wa taala sebut. Dan yang seterusnya dia kata, ataupun mendamaikan orang yang berselisih. Ini cukup berat ni tuan-tuan muslimin dan muslimat rahmat sekalian. Mendamaikan orang-orang yang berselisih ni. Berselisih tentang politiknya, berselisih tentang kedudukannya, berselisih tentang pangkatnya, berselisih pula tentang jawatan dia, berselisih pula tentang apa yang berlaku di masjid dan di surau, terkadang juga berlaku. Jadi mereka lah yang terbaik, mereka yang boleh mendamaikannya. Jadi di kalangan kita, kalaupun kita orang biasa, walaupun kita orang biasa, kita bukan ustaz, tetapi kita boleh mendamaikan perkara yang sedemikian yang Allah Subhanahu wa taala sebut tadi. Tidak ada kebaikan perkataan mereka kecuali orang-orang yang menyuruh, yakni bersedekah dan mengajak orang melakukan kebaikan dan mendamaikan orang yang berselisih. Ini perkara-perkara asas yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita mengikut jejak apa yang telah diperintahkan Allah dan Rasulnya, sehinggakan kepada alim ulama hari ini, mengikut kaedah supaya kita tidak tergolong di dalam golongan orang munafik. Disebabkan apa? Orang munafik ini muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, Allah Ta'ala sebut di dalam Al-Quran. Dan orang munafik ini diletakkan oleh Allah Subhanahu wa taala tempatnya di dalam neraka yang paling bawah sekali. Dan di dalam neraka yang paling bawah sekali daripada orang kafir. Orang kafir di atas. Orang munafik, orang Islam yang munafik ini, mereka diletakkan di dalam neraka yang paling bawah sekali. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud seseorang yakni tidak akan mencapai kesempurnaan hakikat iman.
sehingga kan dia meninggalkan berbantah-bantah walaupun dia yakni di pihak yang benar. Dan walaupun dia di pihak yang benar, seseorang tadi tidak akan mencapai kesempurnaan hakikat iman, sehingga kan mereka itu meninggalkan berbantah-bantah walaupun terkadang dia di tempat yang benar, apatah lagi dia di tempat yang salah. Dan ini disebut di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda lagi yang bermaksud tinggalkanlah berbantah-bantah. Diminta untuk tinggalkan berbantah-bantah, kerana sesungguhnya berbantah-bantah itu diketahui hakikatnya dan tidak diamankan daripada fitnah. Orang yang berbantah ini Allah tidak amankan daripada fitnah. Untuk itu terbaiknya kita jadi orang yang mendamaikan. Apatah lagi kita rasa kita berada di tempat yang benar dan betul dan kita suka berbantah. Nabi sallallahu alaihi wasallam peringatkan kepada kita supaya kita tidak tergolong di dalam ciri-ciri orang munafik ini, supaya kita meninggalkan berbantah-bantah. Sebab apa? Orang yang berbantah-bantah itu yakni tidak diketahui hakikatnya dan tidak yakni diamankan daripada fitnah. Ini disebut di dalam hadis riwayat At-Tabrani. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, sedikit peringatan apa yang telah disebut oleh pengarang kitab kita ni, kita jadikan pengajaran di dalam sebuah kehidupan kita, supaya kita tidak melakukan perkara-perkara apa yang telah disebut oleh pengarang kitab ni. Mudah-mudahan sedikit perkongsian di dalam rancangan video yang singkat ini, yang ringkas ini, dapat menjadikan pengajaran kepada kita. Lebih-lebih lagi kita di dalam keadaan diuji oleh Allah Subhanahu wa taala dalam sekarang ni. Ada masjid surau kita tak boleh datang dan seumpamanya. Jadi pesanan dan nasihat saya kepada tuan-tuan dan puan-puan, perbanyakkanlah berdoa memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, agar kita dijauhkan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada malapetaka, terutamanya yang melanda seluruh dunia ini, COVID-19. Minta dan mohon perlindungan kepada Allah taala, memperbanyakkan mengingati Allah Subhanahu wa taala. Basahkan selalu lidah kita mengingati Allah taala, sentiasa zikrullah, ingat kepada Allah taala. Mudah-mudahan sedikit peringatan ini ada kebaikannya untuk membawa satu perjalanan kehidupan kita untuk meneruskan sebuah kehidupan yang perlu kita jalani setiap harinya. Sekedar itu yang dapat saya sampaikan. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullahaladzim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.